Assalamualaikum semua. Saya ada banyak problem sikit dengan isteri saya ni. Kadang-kadang dia melampau. Romba melampau Bukan apa, saya nak keluar. Saya nak berjumpa dengan my friends. All my friends from Penang. All Jacob. All my Indian friends. All in Kerala. But adakah patut time ni juga dia pergi masak macam ni? Oh my God, ya Allah. Disulam pula dengan sayur campur cinta hati dengan telur. How lah, Ipara na all my friends lah jumpa pane push panaga. I know why husband all cannot go out now. I know why lah. Because of this masakan lah. Betul dia ni. Betul tak? Kakak kan itu juga. Why? Kakak masak dia. Why?